Umat Islam di Malaysia akan mula berpuasa esok Isnin 6 Mei 2019. Demikian diumumkan Penyimpan Maha Besar Raja-Raja, Datuk Seri Syed Daniel Syed Ahmad. Syed Daniel berkata, tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri di seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari itu menurut perintah Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja. Pengumuman ringkas itu disiarkan secara langsung menerusi Radio Televisyen Malaysia RTM malam Ahad. Sebelum ini, Pejabat Penyimpan Maha Besar Raja-Raja melalui satu kenyataan menetapkan tarikh mulia anak bulan Ramadan bagi menetapkan permulaan puasa untuk umat Islam di Malaysia ialah pada hari ini, 5 Mei Ahad bersamaan 29 Syakban 1440 Hijrah. Kita sudah sidang. Sudah. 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 Sud